Kerdil ditakrifkan sebagai ketinggian orang dewasa yang kurang daripada 147 cm iaitu 4 kaki 10 inci. Kerdil ataupun dwarfism berlaku apabila seseorang individu dalam keadaan yang sangat pendek yang disebabkan oleh pertumbuhan yang tidak normal. Menurut JKM pula, kerdil bermaksud keadaan di mana ketinggian bagi seseorang adalah kurang daripada 142 cm bagi lelaki dan kurang daripada 138 cm bagi perempuan. Manakala terdapat banyak keadaan yang menyebabkan tubuh badan seseorang menjadi kerdil. Kebiasaannya disebabkan oleh hormon seperti kekurangan hormon pertumbuhan yang juga dikenali sebagai pituitary dwarfism. Kekurangan zat makanan juga boleh menyebabkan kerdil. Serta penyakit kronik yang serius juga boleh menyebabkan kerdil sebagai kesan sampingan. When I was 3 years old, my parents realized I had bow legs, and we went from hospital to hospital to find out what was wrong with me and stuff. And I think my first surgery was when I was 6 or 7 years old, so I wasn't really aware of it, so to speak, until later on in life when I was in high school, and then I did my own research. Then I know what was going on. Yeah. My mom was really supportive. She was sad, comforting, but very, very supportive. My dad, he was an engineer, so he always wants to fix things. So he was more concerned about fixing me and getting me as best as I can. So I went through like a lot of surgeries just for him to kind of fix me and stuff. But because of those surgeries, I can now like walk further and run and everything. So you can't really like get bitter about it because I am better physically because of that. There's many different types of dwarfism. There's no one flavor of dwarfism, and like I think it's very important people understand that. I have the spinal problem, some people don't, and some people have problem walking itself, whereas I don't. I can run and jog around. My sister taught me to be tough. I think that was the one really good thing that she did. She made sure that I wasn't going to get bullied by anyone. And my brother, he was more like my mom. He was just like a really great emotional support and physical support, pushing my wheelchair and stuff. Yeah. When I was going through surgery when I was younger, I was on a wheelchair a lot. So it was half my life on a wheelchair. So he would help push me around at malls, and then in school I had my friends to help. When I moved to crutches and I couldn't walk far, he would just give me a piggy bag. So he was really there for me, like emotionally and physically. Tyrion Lannister from Game of Thrones, I've always related to him so much. Growing up, everything he said, everything he felt when he was growing up and stuff really hit me. And there was a scene where he was on trial and his whole speech with his dad, yeah, I cried because I felt it. I would walk down the street or be sitting somewhere and a lot of people just stare at me. And when I was younger growing up, that was very difficult. But the older I grew up, the more I didn't care anymore. And a lot of kids have questions about me, and I kind of always wish the parents would just let them ask the questions, let me answer it, rather than shushing their kids and pulling them away and saying sorry and stuff. I think it's better if you teach the kids at a young age that it's okay, that there are people with disabilities and that they can talk about it so that nothing is taboo. I think everything should be talked about, and that's really important to me. I think the biggest thing is acceptance. You start accepting yourself first and everything else will follow. You cannot deny that you have a disability and stuff. I think you have to acknowledge that you will have difficulties in life and that there's always ways around it, rather than ignoring it and like thinking that it's all going to be okay. Like there are going to be moments where it's not going to be okay, and that's all right too. Like you always will find a way around it. At just under 3.5 foot tall, Arif Tambe had resigned himself to a life alone. But even against a backdrop of extreme size prejudice, the 32-year-old has finally found love with a woman 2 foot taller than him. Despite the threat of being an outcast in her own family, 21-year-old Amina Ahmed agreed to marry him, and they now have a son. और ऐसा अभी तक मुझे कुछ टेंशन नहीं कि मैंने इनसे शादी क्यों करी, इनकी हालत ऐसी है, ये ऐसे चल नहीं सकते, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि हमेशा मुझे खुश रख सकते हैं, ऐसा लगता है मुझे, और मैं बहुत खुश भी हूँ इनके साथ भी, अपने परिवार के साथ भी, इनके साथ भी. It was love at first sight for the unlikely couple who met in a mobile phone shop 3 years ago. However, Arif, who has a form of dwarfism and measures 3 foot 5 inches, was worried she might eventually reject him. तो मैंने उसको बता दिया ऐसा ऐसा मेरा पूरा करना पड़ता है, लेटरिन का, बाथरूम्स जो बात है वो भी मुझे करना पड़ता है, शावर भी, और तो एवरीथिंग मैंने उसको एक किया था, मतलब सब बता दिया था अपने बारे में, जो अपनी वीकनेस है वो. Just 2 years later, their happiness was sealed with a lavish wedding in their hometown of Mumbai.
but not everyone was happy. पहले जब मैं शादी करने के लिए तैयार हुई थी इनसे, तब मेरे खानदान वाले ज़्यादा मनाते कि ऐसा आदमी है, ऐसी हाइट है, वैसे। बाकी मेरी घर की फैमिली छोड़ के मेरे खानदान में केवल शादी में नहीं आया था, सब खिलाफ थे। Determined not to be a burden, especially after the arrival of his new son, Arif has invested in an electric wheelchair, which gives him more independence. And with their new confidence, the couple are now happy to be seen out in public. पब्लिक के रिएक्शन की मुझे पहले से हैबिट हो गया है कि पहले भी रिएक्शन वही रहने का, अभी भी रिएक्शन वही रहता है। अभी थोड़ा ये रहता है कि थोड़ा ज़्यादा स्टॉप के हिसाब से देखते हैं वाला, कह रहे हैं सी इज वाइफ, अरे Arif is overjoyed to have found the acceptance he has always sought. And with Amina committed to supporting her husband, their love is continuing to reach new heights. Autism yang dihidapi oleh Arif Tanbih adalah sejenis akondroplasia yang mana gangguan genetik telah menyebabkan pendeknya lengan dan kaki, namun mempunyai badan tubuh yang normal. Kebiasaannya, ketinggian individu tersebut rata-ratanya sepanjang 131 cm bagi lelaki dan juga sepanjang 123 cm bagi kaum wanita. Bagi Shirin pula, beliau mengidap dwarfism jenis spondylopsial dysplasia yang mana gangguan pertumbuhan tulang yang diwarisi telah menyebabkan pendek. Keadaan ini mempengaruhi tulang belakang beliau dan juga hujung tulang panjang di lengan dan kaki beliau. Okey, seterusnya adalah permasalahan orang Kerdil di Malaysia dan juga di India. Okey, kalau di Malaysia kita ada Shirin. Okey, Shirin ni dia mengalami masalah bolit sejak dari kecil sehingga terpaksa menjalani banyak pembedahan lah. Okey, bolit ni adalah keadaan di mana bahagian lutut dia renggang tapi bahagian dia punya bahagian kulali tu bersentuhan. Jadi memang agak sukar lah untuk berjalan. Okey, dan Shirin ni daripada kecil dia terpaksa gunakan kerusi roda. Dan diperlukan bantuan orang untuk bergerak sebab dan dia memang dari kecil sebabkan dia kena banyak buat pembedahan, memang banyak masa dihabiskan di atas kerusi roda lah. Okey, dan Shirin ni juga turut dibuli. Okey, mungkin sebab dia dari kecil dia lain daripada orang yang lain, jadi orang pun tak suka dan orang mengambil ini sebagai sebagai kesempatan lah untuk memperkecilkan Shirin ni. Okay, and then Shirin ni juga dipandang pelik oleh masyarakat dan juga kanak-kanak. Okay, bila Shirin ni keluar, orang memang akan sentiasa tengok lah, kenapa dia macam tu, kenapa dia lain daripada yang lain. Tapi semakin Shirin ni membesar, dia dah terima lah diri dia ni siapa. Dan bagi dia, kalau macam ada kanak-kanak yang pelik tentang diri dia lebih galakkan kanak-kanak tu macam bertanya dekat dia daripada mak ayah dia macam stop, jangan cakap macam tu ke orang ni ataupun minta maaf, sebab dia rasa kanak-kanak pun perlu tahu benda ni lah supaya diorang pun boleh belajar untuk terima yang ada yang orang macam mereka ni pun normal. Okey, seterusnya bagi klien Kerdil di India, iaitu Arif Ibrahim Tanbih. Okey, yang dia ni pula dari kecil dia ni memang rasa kurang keyakinan diri lah sebab dia ni orang Kerdil dan dia rasa macam Tuhan tu macam ambil satu nikmat daripada hidup dia lah, macam tu. Okey, dan dia memang kena bergantung kepada orang lain untuk uruskan diri dia seperti nak mandi ke ataupun nak pergi toilet. Okey, dan walaupun dia macam tu, masih ada orang kata ada orang suka kat dia, nak berkahwin dengan dia. Okey, dan bila dia nak berkahwin, dia memang mendapat tentangan daripada keluarga, masyarakat, terutama keluarga daripada pihak isteri dia lah, sebab isteri dia normal dan dia tak normal kan. So mungkin dia rasa macam boleh ke hidup bersama. Dan apabila Arif ni dah berkahwin, dah berkeluarga, lagilah diskriminasi kepada diri dia dan keluarga dia dan isteri dia tu lagi hebat lah, lagi besar sebab orang masih tak boleh nak terima yang orang Kerdil ni pun normal macam orang lain, boleh berkeluarga. Seterusnya, intervensi-intervensinya telah dijalankan oleh negara Malaysia dan juga negara India. Seperti yang kita tahu, di Malaysia kita mempunyai pertubuhan untuk orang Kerdil iaitu Pertubuhan Kebangsaan Orang Kerdil Malaysia, di mana pertubuhan ini terdiri keahliannya daripada warga negara Malaysia yang berbilang kaum. Pertubuhan ini juga bertujuan untuk memberi latihan
mengikut bidang-bidang yang diminati serta dapat memupuk rasa semangat di kalangan mereka. Banyak juga aktiviti-aktiviti dan program yang telah dijalankan di bawah pertubuhan ini seperti Hari Sukan Negara, perlawanan bola sepak, program aspirasi negaraku dan macam-macam lagi. Kalau di India pula, pertubuhan yang ada untuk orang Kerdil ini iaitu Little People in India, di mana pertubuhan ini adalah untuk menyokong dan memperkasakan orang-orang Kerdil untuk menjalani kehidupan mereka seperti orang lain. Pertubuhan ini juga adalah untuk memerangi kesalahpahaman mengenai orang Kerdil di India sambil meningkatkan kesedaran serta mewujudkan sistem sokongan di India. Kedua-dua negara mengadakan Hari Orang Kerdil Sedunia iaitu pada setiap bulan Oktober. Seterusnya iaitu Family Support Group, di mana kedua-dua negara ini menerima intervensi sokongan dari segi sosial yang telah diberikan oleh keluarga mereka. Perbezaan intervensi di kedua negara ini adalah dari segi pengabaian. Seperti contoh di India ni, mereka telah mewujudkan satu perkampungan orang Kerdil yang dinamakan sebagai Depon de Mural, di mana di sana mereka telah menjalani kehidupan mereka seperti membina rumah, bercocok tanam, bersukan dan banyak lagi. Kat sana juga terdapat satu pusat iaitu Theatre Vocational Training for Draft, di mana di situlah mereka berlatih untuk membuat aktiviti-aktiviti persembahan dan sebagainya. Apa yang saya faham, mereka membina perkampungan sendiri adalah disebabkan oleh orang-orang normal yang selalu mengabaikan dan menghina mereka. Di sana, di perkampungan sana, diorang menghormati di antara satu sama lain dan juga saling menyayangi. Terusnya kita masuk pada cadangan intervensi untuk kedua-dua klien dari segi individu, keluarga, masyarakat dan juga institusi. Okey, jom kita tengok satu-satu. Okey, yang pertama iaitu individu. Okey, individu ni perlu menguasai kemahiran sosial dan komunikasi, iaitu orang Kerdil sendiri mereka perlu menguasailah kemahiran sosial dan komunikasi supaya lebih berkeyakinan serta percaya pada diri sendiri walaupun mereka mempunyai keterbatasan fizikal. Okey, yang kedua iaitu sistem sokongan utama. Okey, di mana keluarga merupakan sistem sokongan utama kepada mereka. Di mana anggota keluarga sendiri perlu saling bekerjasama dalam memberikan sokongan dari aspek emosi, fizikal dan juga moral, dan sentiasa berinteraksi agar dapat membantu mereka menjalani kehidupan yang lebih baik dan juga berkualiti. Okey, seterusnya kita masuk pada masyarakat, iaitu masyarakat sendiri perlu diberi kesedaran iaitu pendedahan secara meluas kepada segedap lapisan masyarakat mengenai kesan dan juga akibat membuli golongan OKU, terutamanya golongan Kerdil lah, supaya dapat memberi kesedaran dan juga menggalakkan penerimaan masyarakat terhadap golongan Kerdil. Okey, yang terakhir iaitu institusi. Okey, antaranya ialah seminar advokasi memupuk kesedaran peluang kerjaya. Okey, ini adalah di antara kerjasama kerajaan dan juga swasta, iaitu mereka akan menggalakkan dan juga meningkatkan penyertaan para majikan untuk memberi peluang pekerjaan kepada golongan OKU seperti orang Kerdil. Itu saja. Kerdil adalah satu keadaan yang tidak dapat dielakkan namun mempunyai banyak cara untuk mengurangkan kesan kerdil tersebut terhadap seseorang. Individu Kerdil sepatutnya mendapatkan rawatan yang lebih awal bagi memastikan pertumbuhan yang maksimum dan kestabilan fizikal. Ianya adalah untuk memastikan individu Kerdil ini berdikari dalam kehidupan seharian mereka dan mengurangkan persepsi negatif masyarakat terhadap mereka. Keadaan Kerdil bukanlah satu keadaan yang membatasi seseorang individu untuk melakukan aktiviti seperti orang normal. Ianya boleh dinormalkan dalam masyarakat itu sendiri sekiranya masyarakat tersebut berfikiran terbuka dan berlapang dada terhadap keunikan yang dimiliki oleh seseorang individu.